Sebab itulah apabila bajet 2018 dikeluarkan, Datuk Ibrahim minta saya buat statement. Apabila Menteri Kewangan merangkap dan Menteri mengatakan ini ibu skala bajet, saya dengan realiti menetap bukan ibu skala bajet. To claim one thing as the mother of all things must be super extraordinary, par excellence. Apatah lagi soal pribumi harus diberi satu keistimewaan yang tinggi, sama tarafnya dengan kedudukan kita sebagai penduduk. Jadi saya kata itu bukan bajet ibu kepada segala bajet. Saya ambil contoh, saya orang Melayu, saya pernah jadi fungsi marah, saya tahu kedudukan MRSM. MRSM diwujudkan atas satu aspirasi melonjakkan daya kapital atau human capital pribumi. Apabila bajet 2018 meletakkan peruntukan yang sama taraf dengan sekolah rendah jenis pasar utama, saya tidak ada. Not at all. Tidak akan saya anggap itu adalah negara. Itu menunjukkan disamaratakan kedudukan kita. I may be wrong, my perception may be wrong, tapi itulah kedudukan kita. Apabila MRSM disamatarapkan peruntukannya dengan sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil, saya tahu bekas wakil rakyat pada sebelum sekolah Tamil itu pelajarnya 12 orang, they are far inside the estate dan sebagainya. Tapi let's not disgrace, jangan malukan Bumiputra dengan meletakkan kedudukan sama taraf dengan